Tapi kita tak akan ambil sampai 5 minit. Ini my. My maksudnya kamu berfikir sendiri. Cari sebanyak-banyak yang kamu dapat. Kamu boleh tambah. Kosong cek bagi sini. Kasih tambah atau boleh tak kosong kamu sendiri. Ya, ya, ya. Garis kan dia, garis kamu. Kamu boleh tambah petak kosong, Okey, mana ada pelindung semua? Tak ada semua urut besar. Okey? Ya? Ada tapi. Tanya aku pakai tem pula. Kamu ni dia, dia kata dia excited ni. Rau rau ni. Baiklah. Saya rau rau. Okey, assalamualaikum. Saya dari sebelah tiga. Okey, kata nak. Ah, siapa boleh cari kesalahan Han ni? Cepat. Cikgu bagi coklat. Apa dia? Ayam goreng kenapa? Sebab dia dah satu dah ayam goreng. Oh, tak apa. Dia ayam goreng banyak. Tak apa, goreng banyak. Ada lain kesalahan lain. Cepat. Kesalahan lain. Cepat. Semua boleh dapat. Produk. Cepat marah. Kanak-kanak. Jadi aku bagi cepat. Kita nak bahas pula. Okey, kata nak bahas. Sama Upeng, kedua Ipeng, ketiga Cikgu Jasmin, keempat Cikgu Melati, kelima Fizi, keenam Jadid Singh, tujuh Mail, lapan Mei Mei, 9 September, 10 Santi, 11 Jakarta, 12 Idon, Indonesia, 13 Les Kogbek, 14 Opa, 15 Tok Dalang, 16 Uncle Mutu, 17 Aman Saleh. Wow! Okey. Kumpulan 3 boleh 10 markah. Okey. Apa betul lah Abang Saleh ataupun Sally? Abang Saleh. Okey. Sekolah. Okey. 3 Tadika, 4 kampung, 5 television, 6 penonton, 7 kanak-kanak, 8 ayam goreng, 9 guru, 10 sirai, 11 film, 12 produk, 13 pelajaran. Okey, cikgu bagi kerja. Wah. Okay,